Salam semua, ini dia Abang Brian Cooks. Di mana kali ini sempena bulan buah pinggang, kita akan featurekan ataupun kongsikan dengan anda semua beberapa resepi yang memang sesuai untuk pesakit-pesakit buah pinggang. Resepi-resepi semua ini anda boleh dapatkan dalam buku saya. Siap promo buku sendiri. Tetapi yang pentingnya, buku ini dihasilkan oleh saya bersama dengan National Kidney Foundation of Malaysia. Buku ini diberi dibahagikan kepada beberapa kategori. Ada protein, ada karbohidrat, ada sayur dia, ada dessert dia dan sebagainya. Yang mana kita akan gunakan hari ini dengan resipi yang agak simple, iaitu daripada kumpulan karbohidrat, kita punya mihun goreng. Ya. Okey, so kita masukkan bawang merah yang telah pun dipotong. Dia punya bawang ni, orang selalu kata tumis sampai lembut, tumis sampai lembut, tumis sampai harum. Tahu tak kenapa? Sebab what is actually happening is the natural sugar ataupun gula semula jadi dalam kita punya bawang ni tengah keluar secara semula jadi, secara perlahan-lahan dan menjadikan bawang kita tu manis. So bila dah lembut dah, kita akan masukkan bawang putih. Nampak sangat baru beli ke? Ada set lagi. Bawang putih pula, abang Brian tak suka masak terlalu lama. Janji naik bau dah tidak boleh eh. Kita boleh masukkan kemih daun bawang yang telah dicincang. Dan juga lada penggala yang telah diiris. Kalau tak ada lada penggala, boleh gunakan cili jugalah. Okey. Kalau anda tak tahu siapa-siapa yang ada masalah buah pinggang, masalah buah pinggang ni kalau dah ada masalah tu, dari segi pemakanan memang kena jaga sebab kita punya kidney ataupun buah pinggang adalah macam kita punya filter untuk badan kita. Jadi walaupun semudah air, ada yang tak boleh melebihi 500 ml air sehari. Okey, so kita sekarang ni masukkan ni ujian. Sedikit sos tiram. Kalau kat rumah tu tak ada sos tiram, anda boleh gunakan sedikit kecap manis. Orang Melayu mesti ada kecap manis kan? Okey, lepas tu kita masukkan kecap cair sedikit. Dan juga sedikit sebot kari. Alright, sekali lagi yang ni Abang Brian kena betul-betul cakap, untuk mereka yang betul-betul sakit buah pinggang, kena ikut kuantiti yang disarankan dalam buku ya. Kita memang dah sukat, memang dah timbang dan sebagainya ya. Okey, di sini saya telah cairkan tepung jagung dengan sedikit air. Kita masukkan kat sini. Nah, kita kacaukan dia. Sekali lagi, saya suka kuali-kuali yang macam ni yang tak melekat. Anda lihat kat sini. Kalau nak cuci nanti, memang senang. Kita masukkan sedikit gula. Dan anda akan perhatikan bahawa saya tak akan masukkan garam langsung. Sebab apa? Sedikit buah pinggang, dari segi garam diorang kena kontrol. Dan juga dalam kita punya soy sauce ataupun kita punya kecap tu dah ada garam ya. Alright, dan kuah dia dah lebih kurang pekat dah. Kita boleh memasukkan kita punya mihun yang telah direndamkan. Ini mihun beras perang. To be a little bit healthier, masukkan kat sini. Bagi anak-anak bujang yang tak pernah masak mihun tu, yes, you kena rendamkan dalam air suam dulu. Kalau tak, ya macam kalau korang beli kering-kering tu, tak boleh goreng ya. Kena rendamkan dahulu. Cameraman tengah gelak sebab dia faham, dia pernah buat macam tu. Okay, so kita masukkan kat sini saja. Kita gaulkan dia. So kita biarkan dia kering sedikit. And then there you have it. Mihun goreng yang cukup senang, yang memang sesuai untuk pesakit buah pinggang. Tapi kalau tak sakit pun, anda boleh gunakan resepi ini. Saya akan cuba sedikit, tengok rasa dia cukup tak. Oh, takut manis. Okay, what? Taklah teruk mana. Dan sesuai untuk pesakit buah pinggang dan sihat. Jadi harap ini dapat membantu anda semua dan anda boleh cuba kat rumah. Abang Brian akan buat plating cantik-cantik. Lepas kita ambil gambar.